Salam sejahtera. Ini satu rahsia besar Anwar Ibrahim yang telah dibongkarkan oleh seorang guru. Tak sangka guru ini mendedahkan sikap sebenar Anwar Ibrahim dan siapa sebenarnya Anwar Ibrahim. Saudara-saudara sekalian, menurut bekas guru agama yang pernah mengajar Anwar Ibrahim, Beliau kata tak pernah jumpa anak murid macam Anwar Ibrahim Bekas guru agama teruja Anwar datang melawat beliau Siapa sangka kehadiran Datu Sri Anwar Ibrahim Yang hadir menziarah bekas guru agamanya di Bukit Mertajam hari ini Membuka lebih banyak sisi baru Perdana Menteri itu Yang tidak diketahui ramai Salma Abu Bakar 84 tahun berkata Ahli Parlimen Tambun itu sudah mempunyai ciri-ciri sebagai pemimpin Sejak usianya baru darjah 4 Beliau yang mengajar di Madrasah Al-Ithadiyah Al-Wataniya Cerok Tokudin Semasa Anwar berumur 10 hingga 12 tahun berkata Perkara itu terlintas di hatinya ketika melihat sendiri bagaimana Anwar berinteraksi dengan rakan-rakannya. Anwar memang menunjukkan potensi yang besar sebagai pemimpin seawal usia 10 tahun kata beliau. Melihat perwatakan dan cara beliau berinteraksi dengan rakan-rakan pada masa itu memang terlintas di hati saya bahawa Beliau mempunyai potensi untuk menjadi seorang pemimpin besar apabila besar nanti kata Cegu Anwar. Beliau baik dan sentiasa menghormati orang lain. Saya mahu beri semangat kepadanya agar sentiasa berpegang kepada sifat-sifat Allah dan jangan putus asa katanya kepada pemberita selepas Anwar menziarahinya di kediaman ustazah itu di Cherok Tok Kudin hari ini. Anwar dan isteri Datu Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail tiba di rumah Salmah pada jam 11.30 pagi dan meluangkan masa lebih kurang 20 minit. Selepas menghadiri program korban perdana bersama Perdana Menteri di Masjid Jamek Cherok Kudin uh, Tokun Bawa Halimah ketika ditemui pemberita selepas kepulangan Anwar Menzahirkan kesyukuran Dan terharu kerana dapat bertemu anak didiknya Selepas puluhan tahun tidak bersua Kata Halimah lagi Sebelum ini saya hanya berpeluang berbual dengannya melalui telefon Selama 31 tahun mengajar Belum pernah saya jumpa anak murid macam Anwar Saya pernah kata pada dia Satu hari nanti dia akan jadi pemimpin Dan akhirnya doa guru itu memang makbul Bukan sekadar jadi pemimpin Anwar turut jadi Perdana Menteri Kata Cikgu Halimah lagi Saya rasa sebab terkejut dan tidak percaya pun bila dia telefon kata nak datang melawat kongsi beliau lagi. Sekian untuk kali ini rupa-rupanya itulah ciri-ciri Anwar Ibrahim. Semasa kecil lagi berusia darjah 4 sudah menunjukkan ciri-ciri kepimpinan yang luar biasa. Sebelum kita berpisah mohon bantuan tekan butang subscribe dan tinggalkan komen anda kalau anda sudi silalah tinggalkan uh, sumbangan dana di bahagian ruangan komen itu anda boleh menjadi uh, VIP dalam channel saya. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Selepas beberapa hari penyasaran subsidi diesel dilaksanakan oleh kerajaan, ini hasilnya. Belum sampai seminggu hasil dah mula dituai. Tapi Ramai juga, walauun yang masih uh, tegar masih tak mendapat menerima bahawa pemberian dasar subsidi bersasar untuk diesel itu sebenarnya amat relevan dan berasas. Hari ini kita gembira melalui satu laporan bahawa akibat daripada harga telur niaga roti canai gembira dapat jimat hampir. RM300 sebulan. Lihatlah, bukan orang yang makan telur saja dapat nikmat, dapat manfaatnya. Tetapi para peniaga khususnya seperti peniaga roti canai yang selalu kamu makan tu, walaupun paling suka makan ni, ha, tapi dia lupa dengan harga telur menurun, maka peniaga roti canai itu boleh menambah pendapatan mereka bukankah itu satu perkara yang baik itulah kalau bukan ahli ekonomi dia tak akan fikir sampai ke sana yang dia tahu mahu turunkan apa hmm, dia mahu semua harga barang turun Susulan penurunan harga runcit telur ayam grade A, B dan C sebanyak 3 sen sebiji yang diumumkan Perdana Menteri ia mendapat reaksi pelbagai dalam kalangan rakyat Malaysia Walaupun segelintir pihak menyindir pengumuman tersebut Yang dianggap tidak memberi kesan besar kepada kos sara hidup Namun lain pula bagi para peniaga yang membeli bahan mentah itu dalam kuantiti banyak Ini sebenarnya sudah dijangka oleh Anwar Ibrahim Ahli ekonomi yang membantu menguruskan negara ini Tapi itulah yang didengar netizen yang mungkin kebanyakan yang tak tahu apa-apa tentang ekonomi biasanya sekadar dipengaruhi oleh ahli politik-ahli politik yang berkepentingan hari ini seorang peniaga roti canai di Kuala Terengganu, Siti Aisyah Yusuf, 36 tahun berkata penurunan diumumkan kerajaan semalam membolehkan dia berjimat sekurang-kurangnya RM10 setiap hari bagi pembelian 5 hingga 6 papan telur saya akan beli 5 atau 6 papan telur untuk kegunaan perniagaan jadi perlu peruntuk antara RM50 hingga RM70 sehari untuk telur sahaja. Apabila kerajaan umum penurunan 3 sen sebiji, saya dapat jimat sekurang-kurangnya RM10 setiap hari. Keut kita pun tahu kata beliau harga bahan mentah lain seperti bawang, tepung dan minyak masak semakin mahal. Jadi apabila ada pengurangan pada harga telur, ia mengurangkan kos operasi sekurang-kurangnya antara 200 hingga 300 ringgit sebulan katanya menurut laporan berita harian. Jadi inilah maksudnya yang dikatakan oleh Anwar Ibrahim membantu menangani kos sara hidup. Surih rumah Masira Abdul Aziz 52 tahun pula berkata, harga baharu telur dianggap munasabah dan berharap tiada pihak mengambil kesempatan menaikkan harga atau menyorok bekalan. Walaupun penurunan hanya 3 sen sebiji, ia tetap membantu pengguna memandangkan telur adalah antara bahan yang digunakan setiap hari. Saya rasa lega sangat kerana sebelum ini berfikir dulu sebelum membeli telur sehingga ada masanya kena buat pertimbangan dari satu kedai ke satu kedai untuk mencari harga paling rendah, katanya ketika dilapor. Saudara-saudara sekalian, inilah kehebatan pemikiran ekonomi Anwar Ibrahim bagi orang telur itu tiada apa-apa tapi bagi Anwar Ibrahim penurunan harga telur dia dapat melihat sehingga kedalaman seperti ini keuntungannya bukan saja kepada orang yang membeli memakan tetapi juga kepada peniaga-peniaga tentulah kalau peniaga Ruti Canai pun dapat men mendapat manfaatnya apalagi peniaga restoran dan sebagainya. Ikuti terus ulasan kali ini. Jangan lupa bantu saya tekan butang subscribe, lihat di ruangan komen, berikan komen dan kalau anda sudi berilah sokongan dana dalam uh, ruangan komen di bawah itu. Kita jumpa lagi. Salam jetra. Selepas puas di balun, selepas hampir berhari-hari di balun, dikecam berkait dengan penurunan harga telur Anwar Ibrahim akhirnya tampil bersuara. Beliau memperjelaskan rasional telur lebih murah. Ha. Ini yang kita tunggu-tunggu. Ramai netizen khususnya golongan walaun begitu galaknya mereka menghentam Anwar Ibrahim, tapi mereka lupa kalau nak hentam Anwar Ibrahim cuba tanya dululah kamu punya angkatan kamu punya geng di pembangkang perikatan nasional tu apa pula cadangan mereka apa barang yang mereka agak-agak nak mahu turunkan kalau nak turunkan semua itu mustahil dan boleh kata pembohong tapi kalau ada satu dua jenis barang yang mampu diturunkan harga itu mungkin benar jadi nak tanyalah kepada Perikatan Nasional tu yang belah sana tu apa barang pula yang anda mahu turunkan kalau Anwar dia turunkan telur Perikatan Nasional nak turunkan apa Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini menjelaskan rasional di sebalik keputusan kerajaan menggunakan penjimatan rasionalisasi subsidi untuk menurunkan harga telur sebanyak 3 sen pada masa sama Anwar hari ini berkata dia akan meneruskan cara lain untuk menggunakan semula simpanan yang boleh membantu meringankan beban orang ramai jelasnya kajian mendapati telur paling banyak dimakan oleh keluarga Malaysia terutamanya isi rumah berpendapatan rendah yang boleh mengambil kira-kira 4 biji telur sehari. Oleh itu kita panggil syarikat-syarikat ini bincang berapa untung sebulan. Beritahu sekian tak boleh kurang sikit untung, bukan rugi. Minta kurang sikit untung supaya kurangkan beban kata Anwar Ibrahim. Itulah saya umumkan semalam turun harga telur sebab telur ini paling banyak dimakan oleh rakyat-rakyat di bawah. Bukan saja sebenarnya, saya nak tambah sikit kepada Perdana Menteri yang amat berhormat Perdana Menteri, telur ni bukan saja dimakan paling banyak oleh orang yang di bawah sana. Orang kaya pun makan banyak telur. Silap-silap hari bulan mereka lah yang paling banyak makan telur sebenarnya. Pergi mana pun mereka akan makan. Iyalah mungkin di restoran lah kalau mereka kan. Tapi untuk golongan bawah, pasti semuanya tahu telur itu hampir samanya makanan ruji dengan beras atau nasi. Karena telur dalam setiap isi rumah pasti ada. Rumah siapa di sini yang tak ada telur angkat tangan? Kamu tidak telur di rumah? Haha, pasti ada. Setiap orang, setiap rumah bagi yang sudah berkeluarga, pastilah telur adalah kewajiban. dan kita selalu ajar anak permulaan yang kita ajar anak kita memasak pertama masak nasi kedua ha masak telur ayam itu semua pasti Anwar ambil tahu jadi bagi mereka yang dah mengecam habis-habisan tu fikir-fikirlah anda mungkin telah membuat fitnah dan membuat dosa yang sangat besar kepada Anwar Ibrahim saudara Malaysia kini telah mendapatkan rekaman ucapan Perdana Menteri itu. Pada Isnin, Perdana Menteri mengumumkan harga runcit baru telur grade A, B dan C. Masing-masing berharga 40 sen, 42 sen dan 38 sen turun 3 sen setiap satu. Kerajaan kini akan membelanjakan 10 sen untuk memberi subsidi bagi setiap telur yang melibatkan perbelanjaan 100 juta ringgit. Penentukan subsidi telur pada 2023 ialah menghampiri nilai 1 bilion iaitu 927 juta ringgit. Pengumuman harga telur anual itu dipersendakan sesetengah pihak dengan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin berkata dia menjangkakan langkah yang lebih mantap untuk menangani peningkatan kos sara hidup. Kerajaan telah mula menyelaraskan subsidi bahan api bulan ini bermula dengan diesel dengan tujuan menyalurkan subsidi terus kepada mereka yang memerlukan melalui pemindahan tunai atau kad flit untuk industri. Walaupun kerajaan tidak menjangkakan kos meningkat akibat penarikan subsidi menyeluruh, namun Anwar ketika berucap hari ini turut mengakui kos sara hidup masih memberi kesan kepada orang ramai. Sebab itu kata Anwar Ibrahim kita cari jalan di mana boleh turun harga kata Perdana Menteri itu lagi Saudara-saudara sekalian kecaman hanya kecaman ni hanyalah bersifat tiada apa-apa Saudara ada satu komen daripada Brown Falcon kata Ini subsidi kerja bodoh nanti telur ini boleh sampai Thailand dan Indonesia Biar pasaran tentukan harga, apalah katanya, inilah katanya, saudara-saudara sekalian. Pada pendapat saya, penurunan harga telur ini sangatlah tepat untuk kita semua, rakyat Malaysia. Telur dimakan oleh semua rakyat, dan inilah yang paling mudah untuk memulakan langkah pertama kepada uh, penurunan harga yang lain. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen Anda untuk isu kali ini. Semoga dengan penerangan Anwar Ibrahim ini, maka kita akan lebih faham kenapa Anwar memilih telur yang diturunkan harga. Salam sejahtera, terima kasih kerana menonton channel saya. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda dan tekan butang subscribe. Juga di ruangan ini ada uh, pengguna istimewa VIP yang boleh mendermakan uh, sedikit uang untuk channel ini untuk di ruangan derma itu dan anda juga boleh meninggalkan komen dalam ruangan komen hari ini peguam rayu agung dedah laporan RCI batu putih kepada umum wow kalau ini benar kalau betul-betul lah peguam berjaya mendedahkan peguam berjaya mendapatkan laporan RCI Put, batu putih secara umum Adakah sesuatu yang menarik akan kita lihat? Adakah sesuatu yang luar biasa akan kita lihat? Dan ada netizen kata, mungkinkah masalah besar akan menimpa um, menimpa Mahadir Muhammad? Habislah Mahadir kata mereka. Kerana RCI Batu Putih ada kaitan secara langsung dengan Mahadir. Peguam Muhammad Hanif Katri merayu yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim Sultan Iskandar supaya mendedahkan kepada umum laporan terbaru Suruhan Jaya Siasatan Diraja RCI berhubung isu kedaulatan Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Rayuan tersebut susulan pengerusi RCI Pulau Batu Putih Mad Rao Sarif menyerahkan laporan terbaru Suruhan Jaya itu kepada Yang Dipertuan Agong. Ini supaya rakyat dapat melihat bahawa penubuhan RCI Batu Putih itu sebenar-benarnya adalah tulin dan ikhlas katanya pada satu kenyataan hari ini. Ramai juga netizen yang bersetuju dengan kenyataan Katri Abdullah ini. Mereka kata bagus kami pun mahu sangat supaya laporan penuh RCI Batu Putih itu didedahkan kepada umum supaya orang pun tahu mahadir pun suka kerana sebelum ini mahadir kata dia mahu um proceeding RCI Batu Putih itu dibuat secara terbuka kepada umum Tujuannya supaya semua orang tahu. Nah, di sinilah patutnya Mahadir pun menyokong tindakan peguam ini. Mahadir patut sokong ini supaya laporan penuh RCI itu turut diketahui oleh semua orang. Kalau sebelum ini proseding tidak diluluskan terbuka, apa kata pula ini disokong Mahadir supaya laporan itu turut didedahkan kepada umum. Apa pendapat kamu? saya berpendapatan, berpendapat betul ngamlah macam itu Peguam itu juga merayu agar laporan itu didedahkan secara terbuka supaya rakyat Malaysia dapat mengetahui kebenaran di sebalik tindakan pentadbiran Dr. Mahathir Mohamad pada tahun 2018 untuk menarik balik rayuan Malaysia di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ berhubung pemberian Singapura kedaulatan ke atas batu putih. Hanif berkata ini akan membolehkan orang ramai untuk memastikan sama ada Syur RCI benar-benar mengikut titah agung berhubung terma rujukan suruhan jaya itu. Justru saya dengan penuh takzim memohon kepada kebawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agong agar Baginda tuanku dapat membuat titah arahan agar sesalinan laporan RCI Batu Putih berkenan diserahkan kepada kesemua pihak yang terbabit termasuk dan tidak terhad kepada Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri pada ketika masa material penarikan balik semakan ke ICJ dilakukan supaya mana-mana komen dan teguran berkaitan kemuktamadan laporan RCI Batu Putih dapat dilakukan sebelum ianya didedahkan. Supaya segala komen dan teguran berkaitan kemuktamadan laporan RCI Batu Putih dapat ditambah sebagai edendum. Jika perlu dan dicetak sebagai laporan RCI Batu Putih yang muktamad laporan RCI Batu Putih Berkenan yang muktamad kemudiannya didedahkan untuk rujukan masyarakat awam, kata Hanif lagi. Awal hari ini yang di Pertuan Agung dipersembahkan laporan terkini RCI untuk mengkaji pengendalian perkara berkaitan kes kedaulatan Batu Putih, Buatuan Tengah dan Tubir Selatan. Menurut hantaran di laman Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, Laporan itu dipersembahkan oleh pengerusi RCI Madiraus Raus Sarif kepada Seri Paduka Baginda di Istana Negara hari ini dalam sesi yang berlangsung hampir sejam. Pada Februari, bahagian Hal Ehwal Undang-Undang BHEU Jabatan Menteri mengumumkan Sultan Ibrahim memperkenankan penubuhan segera suruhan jaya itu. Pembentukan RCI telah dijalankan di bawah Akta Suruhan Jaya Siasatan 1950 Akta 119. Pada 12 Jun, Mahadir memberikan keterangan semasa prosiding tertutup RCI. Pulau Batu Putih merupakan tunggulan batu dengan keluasan sebuah padang bola sepak yang terletak di Selat Singapura yang menghadap ke arah Laut China Selatan. Rumah api Husberg yang terdapat di situ dibina oleh pihak British pada 1851. Pulau Batu Putih terletak berhampiran dengan pulau-pulau sekitarnya seperti Batuan Tengah dan Tubir Selatan yang menjadi subjek utama mengenai pertindihan antara Singapura dan Malaysia yang dibicarakan menerusi ICJ. Pada 23 Mei 2008, Mahkamah ICJ memutuskan bahawa Pulau Batu Putih adalah milik Singapura, manakala Batuan Tengah milik Malaysia. Status Tubir Selatan pula akan ditentukan kemudian. Pada 2 Februari 2017 Malaysia memohon semakan keputusan ICJ 2008. Bagaimanapun, pada Mei 2018, Kerajaan Pakatan Harapan yang diterajui Mahathir telah menarik balik permohonan itu hanya dua minggu sebelum perbicaraan dijadualkan pada 11 Jun 2018. Pada 27 Februari, Menteri Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Pembaharuan Institusi Azalina Al-Mansaid berkata, penubuhan ARSIA itu bertujuan mencari penyelesaian dan bergerak ke hadapan dengan penambahbaikan berhubung isu membabitkan kedaulatan negara bukan bertujuan menyalahkan mana-mana pihak, kata Azalina. Rakyat uh, Azalina, rakyat Malaysia khususnya di Johor berhak mendapat penjelasan tentang sebab dan faktor di sebalik keputusan untuk tidak meneruskan permohonan semakan dan permohonan tafsiran di ICJ berhubung kedaulatan ke atas Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan. Saudara-saudara sekalian, ada netizen kata dalam komen. Me, uh, beliau mahu supaya uh, laporan itu segera di, di dedahkan kepada umum. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye bye.